kita test tok sikit. Power, dengan dasi sini apa? 110. 110. Aduh. Boleh masuk blok besar. Tan, kau ni bang. Okay. Sihat kan? Eh, ini abang idola itu. Ni geng-geng Thailand ni. Lu ni. Sibuk hari ni bang. Sibuk. Hari-hari pun sibuk. Hari-hari pagi dah. Kita try exhaust ni padu ke tak padu, exhaust open. Bukan exhaust cutting standard, exhaust open. Tang, sihat? Sihat. Alhamdulillah. Apa yang bunyi? Okey. Kakak mana dek? Panang, panang kenara. Ha? Ha, nama adik apa dek? Denny. Denny eh? Ada Instagram? Ada. Apa nama? Denny, Ikran Denny. Cuba je. DANNSHHH3kali.underscore. Oh, okey. Ni abang idola Solarin kan? Tadi main skuter lah? Dia bang. Oh, ni main skuter? Ha, owner. Oh, ni owner? Ha. Adik main motor apa? Saya legenda. Okey tu. Legenda power, legenda CC apa? 110. 110. Aduh. Boleh masuk blok besar. Eh, ni abang idola dia. Ni geng-geng Thailand ni. Oli. So, orang mana pusat tengok ni mau flag. Assalamualaikum and good morning YouTube. Okay guys, jom kita test tok sikit. Exhaust open. Okay, jom. Thank you.
Morning, bang. Morning. Sihat? Sihat. Nak balik ni. Saya saja ni. Balik mana sini? Balik mana usah. Yalah. Hati-hati mana balik? Yalah. Nak hujan ni. Yalah, licin. Hujan semua semalam. Hujan. Hari hujan. Ya, betul? Morning. Ya, bang. Sihat? Tak. Alhamdulillah. Terima kasih.